stepsister. Oh, my. What? I'm pregnant. I need to win it back. Derecha. De. De. Derecha. Finida. De. ¿Qué va a hacer? Okay. Thank you.
Nunggu boleh lah, mak ada tunggu. Ya, tak mak. Tapi kita pakai apa ni tu? Kalau kita lalu masuk. Apa? Kena. Masak. Tak mampu kata dengan kakak tak? Tak. Padang dah kita ni. Saya nak pergi dekat sana tu tak hospital tu, dekat klinik tu. Mama pegang kakak tak? Pegang? Pegang tangan kakak? Tak. Tidak dan kakak. Tidak lagi kakak tak ambil gambar kakak lah, kakak aman? Aduh lah tu. Mana kakak tak ambil gambar kakak? Lepas tu, Pak Manusia lepas tak ada kereta. Tak itu. Kita pegang je tengok. Kalau ada kereta, kita pegang. Kalau tak ada kereta, kita pegang. Kalau duduk lepas ofis tu, saya pegang. Duduk lari situ. Duduk lepas ni buku sikit. Itu pun saya tak hangat. Hari nak lilik ni. Tak boleh ya. Ada nama ya. Kau main dengan kau. Ya. Nak main juga? Mana sini tu?